Hi guys, saya Abang Ash and welcome back to my channel. So, ada tak antara korang yang tengah nak cari phone budget lepas tu nak gunakan phone tu untuk kegunaan harian dan gaming? Sebab biasanya kalau kita beli phone budget kan, biasanya kita akan hadapi masalah macam heating issue, frame drop dan performance dia kurang smooth. So, hari ni Poco akan launch dua phone baru yang akan solve problem itu, iaitu Poco M5 dan Poco M5s. Actually, kedua-dua phone ni dia akan launch pada malam ini dan saya pun tak pasti lagi harga dia berapa sebab saya tak dapat info lagi. Tapi apa yang saya tahu tu, Poco M5 tu dia lebih fokus dekat performance, dan kalau yang Poco M5s tu dia lebih fokus dekat entertainment dan kamera dia lah. So, disebabkan saya belum dapat kedua-dua device ni, jadi hari ni aku tak dapat show kat korang lah. Tapi aku akan share kat korang feature-feature yang best yang ada pada Poco M5 dan Poco M5s ni. So, kalau korang nak tahu apa yang best dekat phone ni, korang kena tengok video ni sampai habis. Actually, saya sangat excited tentang kedua-dua phone ni sebab Poco M5 ni didatangkan dengan chipset MediaTek yang paling latest, iaitu MediaTek Helio G99. Jadi kalau kita compare dengan phone Poco yang sebelum ni menggunakan chipset MediaTek G96 tu, chipset ni dia dah banyak upgrade dari segi performance dan battery life dia pun lebih power efficient lah. Sebab yang G96 tu dulu dia guna chipset 12nm, yang chipset G99 ni dia guna chipset 6nm saja. So kalau dari segi battery life, battery dia akan drain lebih lambat sikit kalau kita compare dengan G96 tu. Kalau korang biasa guna entry smartphone untuk main game Free Fire dan PUBG tu, korang akan ada heating issue dan frame drop kan? Poco pun dah tahu ada masalah ni, jadi Poco M5 ni didatangkan dengan Game Turbo 5.0, di mana software ni dapat optimizekan gaming performance dia dan kurangkan heating issue dan frame drop dia dengan satu klik aja. Jadi kalau korang suka gunakan phone untuk main game, function ini memang agak sesuai lah untuk korang. Untuk bahagian storage pula, phone ni didatangkan dengan memori 128GB dan 6GB RAM. Lepas tu memori dia guna jenis yang UFS 2.2 dan RAM dia guna jenis yang LPDDR4X. Jadi kalau korang nak gunakan untuk kerja harian tu, performance dia akan lebih smooth kalau kita compare dengan kebanyakan entry phone yang masih guna eMMC storage itu. Kalau dari segi network, chipset ni dia guna jenis yang 4G saja dan bukan 5G. Tapi kalau area korang masih tak ada 5G dan macam area aku tu, actually 5G ni I rasa dia tak penting sangat lah. Sebab kalau area kita tak ada 5G, kita pun tak boleh guna, betul tak? Jadi saya lagi prefer dia bagi kita 4G, jadi dia dapat boostkan chipset dia pergi ke maksimum lah. Untuk bahagian display, phone Poco M5 ni didatangkan dengan screen 90Hz refresh rate. Jadi masa scroll social media tu, performance dia akan lebih smooth dan korang pun tak perlu risau bateri dia akan cepat habis sebab dia ada dynamic switch. Sebab dynamic switch tu dia akan turunkan refresh rate kita masa kita tak gunakan untuk scrolling. Jadi function ni dia dapat jimatkan bateri kita untuk jangka masa yang lebih panjang. Lepas tu masa main game tu, korang pun akan rasa performance dia lebih laju daripada biasa sebab dia ada touch stamping rate 240Hz. Jadi masa main game tu, performance dia akan lebih laju dan lebih senang lah korang nak chicken dinner. Untuk bahagian bateri, phone ni didatangkan dengan 5000mAh dan fast charging sehingga 18W. So untuk bahagian bateri, phone ni dia ada bateri yang agak besar. Jadi kalau korang nak gunakan untuk kerja harian tu, biasanya dia boleh tahan 1 hari sampai 1 hari setengah. Baru korang kena charge 1 kali lah kalau kita tengok dari segi spek atas kertas. Jadi kalau korang nak bawa phone ni dia pergi melancong ke apa, biasanya korang pun tak perlu bawa extra punya power bank. Sebab bateri dia memang dah agak besar dan dia guna chipset 6nm. Jadi bateri phone ni dia akan lebih jimat sebab phone ni dia ada banyak function yang boleh jimatkan bateri kita. Untuk bahagian fast charging, walaupun dia bukan the fastest charging dalam segmen macam ni, tapi Poco claim dia boleh dapat 100% below 2 jam. Jadi untuk sebuah entry smartphone, charging ni dia pun dah kira agak laju lah untuk kegunaan daily use. So itu saja info yang I dapat tahu daripada yang Poco M5 tu. Kalau yang Poco M5s tu dia lebih fokus dekat Magic Performance. Yang pertama ialah dia punya Magic Display. Phone ni didatangkan dengan screen AMOLED yang agak cantik dan brightness dia boleh support sehingga 1100 nits. Jadi kalau korang nak gunakan phone ni dekat outdoor tu, bawah cahaya matahari pun tak ada masalah juga sebab 1100 nit ni memang dah kira agak terang dan sesuai untuk kegunaan outdoor. Lepas tu kalau korang nak gunakan phone ni untuk layan movie pun sedap juga sebab phone ni dia ada support dual speaker. Jadi kalau korang nak gunakan phone ni untuk layan movie tu, korang akan dapat experience yang lebih best sebab dia ada dual speaker. Bahagian yang kedua ialah Magic Camera. Phone ni didatangkan dengan kamera 60MP quad camera.
Jadi kalau korang nak gunakan phone ni untuk macam ambil gambar dan share kat social media tu, 64 megapiksel ni I rasa dah agak cukup dah untuk kegunaan daily use. Yang ketiga pula ialah dia punya Magic Experience. Spek dia lebih kurang sama dengan Poco M5 saja, tapi yang ni dia guna chipset G95 saja. Tapi kalau korang just nak untuk biasa-biasa pakai, nak gunakan untuk kerja harian tu, chipset G95 ni dah cukup untuk handle semua kerja harian itu. So overall, Poco M5 adalah the performance player dan Poco M5s tu dia adalah the fun magician. So kalau korang nak tahu lebih lanjut tentang kedua-dua phone ni, korang boleh tengok live dia dekat malam ni pukul 8. Sebab malam ni dia akan live dekat YouTube, Facebook dan Twitter. So kalau korang ada apa pendapat tentang phone Poco ni, korang boleh komen dekat bawah. Dan macam biasa, kalau korang suka video ni, jangan lupa tekan butang like, share, komen dan subscribe ya. Bye bye and see you in the next video.